Jumpa sudah, Claudine? Oh, ini sudah, Cikgu. Oke, mari kita bincang bersama lah. Ayo. Oke, so untuk soalan ini ya, kamu boleh tekan calculator dulu. Tulis jawapan dulu. Barulah kita buat itu langkah kerja. Sekejap ya. Ambil calculator. So lihat kepada soalan 1. Ini kita tulis jawapan dulu. Kita nampak itu soalan. Kita terus tekan calculator. Kita tulis itu dia punya jawapannya. Supaya nanti kita buat itu langkah kerja, kita boleh tahu apakah yang sepatutnya boleh kita betulkan. Jika salah. So lihat kepada soalan 1A. Di sini, kamu tengok itu persamaan 3S tambah 4Y sama dengan 2. Satu ialah S tambah 3Y sama dengan negatif 1. Kita pergi tekan mod. Cari EQN. unknown. Di sini ada 2 pemboleh ubah kan? Kita tekan 2. A1 kita tekan 3, 4, 2. Persamaan kedua, ini adalah S tambah 3Y sama dengan negatif 1. Jadi A2 ialah 1, B2 ialah 3, C2 ialah negatif 1. Ini dia. Inilah jawapannya. X sama dengan 2, Y sama dengan negatif 1. Jadi kita sudah tahu inilah jawapan. Apabila kita mau tulis itu dia punya langkah kerja, jadi kita pun buatlah. Kalau ada kesalahan kita boleh betulkan di sana. Sebab ini melibatkan 4 markah. 4 markah itu banyak tuh. So yang di situ, jadi kita pun buat. Jadi yang di sini di sini dia mau hapuskan itu X. Jadi persamaan kedua dia darab dengan 3. Semua ini dia darab dengan 3. Jadi Y-nya negatif 1. Adakah sama dengan kalkulator? Betul kan? Jadi kita boleh teruskan untuk mencari nilai X. So X-nya ialah 2. So lihat kepada soalan B. Inilah soalan B. Sama juga kita tekan kalkulator dulu. Awang, kenapa B itu kalau tidak tekan kalkulator ni? Sekejap. Di sini, ini kamu kena jaga ya. Ini dia terbalik ni. Y di depan. Kamu tengok soalan ini. Y di depan, baru X kan? Baru 6. So yang di sini, kalau A1, kalau A1, bila kamu tekan kalkulator, kamu kena jaga. Kalau untuk A1, sepatutnya untuk X kan? A1 saya ialah 5. Lepas itu B2 saya barulah 3. C1. C1 barulah 6. Jangan kamu tulis A1 ialah 3, B1 ialah 5, C1 sama dengan 6. Ini nih, jangan kamu terbalik. A1 khas untuk X, B1 khas untuk Y. Jadi bila tekan kalkulator jangan kamu terbalik sebab ini persamaan memang terbalikkan. 3Y di depan, 5S di tengah-tengah. Untuk ini pun sama juga. A1 ialah 3. A2. B2 ialah 2. B3 ialah 5. Jadi kita pun tekan kalkulator lah. Sebab sudah tahu ABC kan. Jadi kita tekan kalkulator. Jadi ini saya mau cuci. Jadi mod 1.
Okay, pergi ke mod. Okay, EQN. Okay, barulah tekan 1 unknown. Dua. Okay, jadi tekanlah A1 saya ialah 5. Okay, B1 ialah 3. C1 ialah 6. Okay, barulah tekan A2, 3. B2, 2. C3, 5. So, saya punya X ialah negatif 3. B ialah 7. Okay, jadi kita pun tengok di dalam langkah kerja betulkah yang Bom buat. Okay, jadi yang di situ X ialah negatif 3. Ya kah tadi itu jawapan. Ya. Okay, X saya ialah negatif 3. Kalkulator ya. Y ialah 7. Ini kalkulator ni. Okay, jadi kita pun buatlah. Ini dia mau hapuskan Y. Okay, di sini sila tuliskan operasi tolak. Okay, 10S tolak 9S 1S. Okay, betul. Okay, ini negatif 3. Wong, sini kau salah. Mana negatifnya? Ini pun negatif. So, sini sepatutnya tolak 15. Tolak 15 pindah, tambah 15. Jadi 21 bahagi 3, jadi jawapannya ialah 7. Okey, jangan careless di sana. Okey, so lihat kepada soalan 2. Okay, ini soalan 2. Ini selesaikan persamaan kuadratik. Okey, so yang di sini 7S ini pindah ke kanan. Jadi darab. Di sini dia. Betul. Okey, kasih susun. Okey, betul. Ini tekan kalkulator. Okey, tekan kalkulator. Ini pecahan. Jangan tulis dalam bentuk pemfaktoran. Saya punya jawapan ialah betulkah dia punya jawapan ialah negatif 1/4 tu? Oh? Satu, dua, tiga, 4, negatif 7, negatif 2. Okay. So, jawapan ialah, dia punya nilai S-nya adalah negatif 1/4. Ini kita darab ya, 4X. Ini pindah. 4S tambah 1. Sepatutnya 4S tambah 1 ya, Wong. 4X tambah 1. Ini apa nih? Jadi 4X sama dengan negatif 1. X sama dengan negatif 1/4. Ya. Oke, so yang di sini kalau jawapan itu dalam bentuk pecahan, contoh X sama dengan 1/5, kita patah balik ya. Ini 5 pindah sudah jadi 5X sama dengan 1. Teacher buat dari bawah tulis ke atas. Oke, ini tambah 1 pindah jadi 5S tolak 1 sama dengan 0. Ini tulis di dalam bentuk kurungan. Oke ya. Oke, so lihat kepada soalan B. Oke,
Jadi yang di sini, ini dia hilang markah sudah. Tak ada markah. Jadi makannya adalah 2/4. Kalau sini 4 markah, makannya di sini 1. Ini nilai X 1. Oke, jadi 2 markah dia dapat. Oke, so lihat kepada soalan B. Oke, ini kita kasih kembang dulu. Oke, pastikan kamu kembang betul-betul ya. Nampak P ini apa nih? Ini tengok kembang pala sudah. Oke, 2P tolak 1 kuasa 2, maksudnya 2P tolak 1, 2P tolak 1. Oke, jadi kita pun kasih kembang. 2P tolak 1, tolak 1, 2P tolak 1. Oke, jadi di sini kita darab 4P kuasa 2. Ini pun darab tolak 2P. Di sini sepatutnya tolak 2P nih. Ya, ini pun darab tolak 2P. Ini betul. Ini darab negatif tambah 1. Oke, so adalah 4P kuasa 2 tolak 4P tambah dengan 1. Oke, jadi teacher tulis di bawah ya. Oke, so adalah 4P kuasa 2 tolak 4P tambah 1 tambah 10P tolak 5 sama dengan 0. Yang di depan sini ada kesalahan sudah nih. Oke, jadi kita kasih selesaikan 4P kuasa 2 tambah negatif 4P tambah 10P, so adalah tambah 6P. Tolak 4 sama dengan 0. Oke. Boleh ya, Wong? Oke, so yang di situ kamu tengok itu nombor di depan. Oke. 464. Nombor boleh kita kasih kecil. Kita kasih kecilkan dulu. Semua ini bahagi dengan 2. So 2P kuasa 2 tambah 3P tolak 2 sama dengan 0. Boleh ya? Jadi tekan kalkulator. Tekan kalkulator dulu. Chong, sudah buatkah Chong? Oke, so yang di situ, jadi saya punya E ialah 2 kan? 2P kuasa 2, jadi E-nya ialah 2. Oke, tekan mod. 1. Oke, degree 2. Oke, E saya ialah 2. B saya ialah 3. C ialah negatif 2. Gini. Ini 0,5 perpuluhan kan? Kasihkan dia pecahan shift ABC. 1/2. Oke, satu lagi jawapan negatif 2. Maksudnya ada 2 jawapan. Negatif 2 dengan 1/2. Jadi kita tulis dalam bentuk formulanya. Oke, so yang di sini, sekarang saya punya jawapan ialah negatif 2. Satu lagi ialah P sama dengan 1/2 kan? Ini jawapan. Oke, kita tulis di bawah. 1/2. P sama dengan 1/2. Negatif 2. Kita patah balik. Kita dari bawah, kita tulis ke atas. Oke, jadi ini pindah jadi P tambah 2 sama dengan 0. Ini pula pun sama juga. Pindah 2P kan? Sama dengan 1. Ini pindah 2P tolak 1 sama dengan 0. Oke. Lepas itu kita tulis pemfaktoran.
Ini pemfaktoran salah sudah nih. Cara tulisnya salah sudah. Oke, jadi 2Pi tolak 1, Pi tambah 2 sama dengan 0. Oke, begitulah cara buat. Kita buat dari bawah ke atas. Jawapan nilai Pi, kita buat cari sampai dia dapat pemfaktoran. Oke ya. Ada soalan? Sarizan? Tidak, cikgu. Oh, sudah buatkah latihan itu? Yang mana? Yang itu tuh kah? PDF tuh? Yang hari Jumaat tuh lah. Yang mana satu? Oke. So, lihat kepada buku kerja. Lihat kepada buku kerja muka surat 10 kan kalau tidak silap. Ya, 10. Soalan E. Ini kan teacher suruh kamu buat. Ada buat? Chong, Wong? Ini dia. Oke, ini adalah segitiga bersudut tegak. Oke, segitiga bersudut tegak ada 90 darjah di sini. Oke, ini kalau untuk segitiga bersudut tegak kita gunakan teorem Pythagoras untuk cari. Ini adalah hipotenus. Oke, kalau teorem Pythagoras ialah C kuasa 2 sama dengan A kuasa 2 tambah B kuasa 2 kan? Jadi kita pun isilah, ini C, ini A, ini B. Jadi kita pun isilah masuk ke dalam rumusnya. I'm doing fine as well. I'm glad that you want me to talk. Okay. Oke, so yang di sini teacher tahu kamu paling tidak suka kasih kembang kan? Oke, teacher ajar satu cara ringkas. Tapi pastikan kau inilah, pastikan dengan betul lah. Oke, tengok. 3K tolak 1 kuasa 2 kan? Oke, apa cara ringkasnya? Ini. Oke, depan dengan belakang. Ini depan. Ini belakang. Oke. Depan saya ialah 3K kan sini. 3K kuasa 2. Belakang. Ini 1. Di belakang kuasa 2. Bolehkah? Bagi respon dulu sebelum teacher teruskan. Oke. Fahamkah tidak? Oke, lepas itu ada nampak sini tolak, tulis di sini. Oke, lepas itu ini 3K. Oke, kita darab dengan 1. Kita darab dengan 2. Oke, belakang sini tambahlah sebab dia positif kan. Sini tambah. Oke, jadi 3K kuasa 2, 9K kuasa 2. Tolak 3K darab 1 darab 2, 6K. Tambah dengan 1. Faham? Wong, oke kah Wong? Oke, jadi yang 3K tolak 1 kuasa 2 itu kita tulis di sana lah. Yang mana nih? Di sini. Oke, so di sini 9K kuasa 2 tolak 6K tambah 1. Sama dengan. Oke, seterusnya ini. Jadi kita kasih kembang.
Oke. Macam mana caranya yang teacher ajar tadi? Depan belakang tulis kurungan. Oke. Depan, belakang, ini depan, ini belakang. Depan saya ialah K, tulis di sinilah, 02. Belakang saya ialah 2, 2. Dia tambahkan. Oke. Lepas itu, ini tambahkan, tulis. Oke, seterusnya yang ini pula 1K darab dengan 2, darab dengan 2. K darab 2, darab 2. Oke, jadi kita kasih itulah K02, K02 tambah K darab 2, darab 2, 4K. Tambah dengan 202, 4. Oke, jadi ini tulis di sinilah kan. Boleh? Oke, seterusnya ini pula. Kita kasih kembang. Kalau ini macam mana? Oke, tulis kurungan. Kurungan. Ini untuk depan. Ini untuk belakang. Bagi pelajar yang memang tidak suka kembangkan, inilah cara paling ringkas. Ini tepankan. Tulis di sini. Jangan lupa 02. Ini belakang kan? Tulis 02. Oke, di sini tambahlah kan? Oke, seterusnya. Ini tambahkan, tulis di sini. Oke, seterusnya ya tengah-tengah ini, ini kita ambil 2K darab dengan 2, darab dengan 2. Ini. Oke, jadi kita kasih kembang. Darablah 2K 02, 4K 02. Tambah 2K darab 2, darab 2, 8K kan? 2. Sorry, ini 3 kan tadi? Ini 3, sorry, ini 3 tuh, bukan 2, 3. Jadi ini 3, ini sepatunya darab dengan 3. Ini pun darab 3. Oke, jadi yang tengah-tengah itu 2K darab 2 darab 3. Oke, 12. Tambah dengan 9. 302, 9. Jadi ini kita tulis di situlah. Oke, boleh? Jadi kita pun kasih selesaikan. Semua ini pindah ke sebelah kiri. Ataupun kita yang di sebelah kiri kita kasih selesaikan. Ini kita tambah 5K. 4K tambah 12K, 16K. 4 tambah 9, 13. Kan? Yang di sebelah kiri, salin balik dulu. Oke, jadi yang di kanan itu kita pindah. Ini pindah. Ini pun pindah. Oke, jadi 9K 02 tolak 5K 02 tolak 6K tolak 16K tambah 1 tolak 13 sama dengan 0. Ya, jadi kita pun kasih selesaikanlah. Ini 4K 02. Ini berapa nih? Tolak 22K tolak 12 sama dengan 0. Oke, so kamu tengok di situ 4, 22 dengan 12 kita boleh kasih kecilkan kan?
Jadi semua ini bahagi dengan 2. Jadi 2K kuasa 2 tolak 11K tolak 6 sama dengan 6. Jadi di situ kita boleh tekan calculator. Jadi kita tekan calculator lah. Tekan apa kalkulatornya? Nilainya. Coba tekan dulu. Tekan kalkulator. Apa nilai K-nya? Oke, apa nilai K itu? Wong? Dia mau cek nggak semua begitu. Jadi dia Oke, 6 sama dengan negatif 1/2. Oke, tulis di sini. Ini jawaban akhir. Tulis di paling bawah sekali. Oke, kita tulis dari bawah ke atas. Oke, jadi 6 pindah K tolak 6. Oke, kalau K sama dengan negatif 1/2, ini pindah jadi darab 2K kan? Sama dengan negatif 1. Ini pindah 2K tambah 1 sama dengan 0. Oke, jadi yang di situ, ini yang teacher guna warna oranye ini, itu yang tulis dalam bentuk kurungan. Sama dengan 0. Oke, jadi 2K tambah 1, K tolak 6. Itulah cara buat. Oke. Oke, Wong, ini buku model sudah buat kan ini ya? 3-5 minggu ini hilang sudah. Wong, sudah buat? 2-3 hari kami sibuk bahkan. Lepas itu di hospital dong. Dari pukul 7.30 kami tinggi kan. Mau dekat pukul 1 baru balik. Chong? Rizan? Oke, so lihat yang ini ya. Kita mau kasih besar itu mata baru dia nampak. Di dalam mata di binatang sudah nampak.
Okey, so lihat yang soalan A. Nah, ini dia. Nah, ini senang saja kan untuk menentukan dia adalah grafnya bentuk senyum adalah sedih. Kita tengok A-nya. Okey, lihat kepada soalan 1. Okey, apa nilai A-nya? Ha, tengok sinilah. Negatif 7. Okey, bentuk grafnya macam mana? Sedih ke senyum? Ha? Kalau A-nya negatif, bentuk grafnya adalah sedih. Okey, soalan 2. Tengok ini. Negatif 1 kan? Ini A-nya. Nanti bentuk grafnya sedih juga. Ini sekejap saja nih kalau menjawab. Okey, lepas itu soalan 3. Apa A-nya? Ini A-nya kan? 2/7. Positif kan? Jadi bentuk grafnya senyum. Ini A-nya negatif 0,7. Grafnya sedih. Okey. Kalau untuk soalan 5, tengok ni, setiap satu kau bahagi dengan 3. Jadi Fx sama dengan negatif S kosong 2/3 tambah dengan 3/3 tambah dengan 5x. Setiap satu bahagi dengan 3 ni. Okey, jadi negatif S kosong 2/3 tambah dengan 5x tambah dengan 1. Okey. So yang di sini apakah nilai A-nya? Negatif S kosong 2/3 adalah hasil darab S kosong 2 dengan nombor pecahannya. Ini dia. Kan? Okey, jadi A-nya ialah negatif 1/3. Jadi bentuk grafnya adalah sedih. Itu yang dokter kata problem di US itu belum jadi lah. Kalau pergi balik banyak problem. Okey, bolehkah ini ya? Sila bagi respon. Awal? Okey, so lihat kepada B. Dia minta kamu cari pindasan Y dengan persamaan pasi simetri. Okey. Jadi yang di situ, kita pun cari dia punya pindasan Y lah. Pindasan Y kalau dalam persamaan, dalam fungsi kuadratik, ini fungsi kuadratik ya. Dia punya bentuk pindasan Y-nya di sini. Ini dia, pindasan Y. Yaitu C. Jadi, untuk soalan 1, pindasan Y-nya ialah negatif 5. Apakah persamaan pasi simetri? Ada formula dia kan? Negatif 6/2A. Jadi, B. Sorry ya, negatif B/2A. Jadi, kita pun isilah apa nilai B? 8/2 darab dengan negatif 4. Jadi, X sama dengan negatif 8 bahagi negatif 8. Jadi, S-nya adalah negatif 1. Okey, so lihat kepada soalan 2. Ini kita tentukan nilai ABC dulu. Jadi pindasan Y-nya ialah negatif 9. Okey, untuk mencari persamaan pasi simetri, inilah dia punya formula. Okey, jadi kita nanti masuk nilainya. Okey, 0/2, 3. Jadi X-nya sama dengan 0. Okey, lepas itu lihat kepada soalan 3. Di sini A 5, B negatif 5, C 3. Okey, so yang di situ pindasan Y-nya 3 kan? Okey, jadi persamaan pasi simetri, inilah dia punya rumus. Okey, jadi nanti masuk nilai negatif 5. Okey, pakai kurungan. 2 darab dengan 5. X sama dengan 5/10
Jadi S-nya sama dengan 1/2. Soalan 4 pun sama. Pindah sangwanya negatif 9. Persamaan pasti simetri negatif B-nya 3/2 darab 2. So lihat kepada 5. Ini kita tentukan ABC dulu. A-nya 1, B-nya 4, C-nya 0. Jadi pindah sangwanya adalah 0. X sama dengan negatif B/2A. Kan ini dia punya rumus persamaan pasti simetrik. Jadi kita pun nanti masuk nilai ABC lah. 4/2 darab 1. Sama dengan negatif 2. Soalan 6. Jadi soalan 6. Apa? Berapa? 1 hari? Berapa nih? 1 hari? Ya, hari pertama. Ya, kita tambah. Coba punya sendiri. Tapi tidak logik juga kan. 200.000. Kau kedai jual barang 2,5 juta. Katakan satu orang kita bilang itu Bukan. Barang kau begitu banyak nih. Ada 200.000 punya barang dalam kedai itu. Habis sudah loh. Kan? Soalan 7. Ini kita kena susun ya. Ini di depan. Ini di tengah. Ini di belakang. So pindah sangwanya ialah 8. Cari persamaan. S-nya sama dengan 1/5. Tadi dia kata, yang Jadi kalau rusak kita biar. tadi baru gua pakai saya pakai data ini hari dia aplikasi. Kok dia siapa? Tahu rusak. So ada soalan kah tidak untuk ini? Pasal itu saya bilang bukan macam itu. Radio rusak, komponen telepon siapa? Ya, so teacher harap kamu ingat ya ini. Iya, Pak. So tengok soalan muka surat 5. Sekejap. Muka surat 6. Tengok muka surat 6. So macam mana kita mau lakukan itu graf? Tengok contoh ya. Tengok contoh di situ. Fx sama dengan negatif S pasang 2 tolak 1. Pertama tentukan E-nya dulu. Kamu tengok E-nya. E sini negatif 1 kan? Jadi bentuk grafnya adalah sedih.
Oke, boleh kan? Oke, sekarang langkah yang kedua, kamu tengok di sini persamaan fungsi kuadratik ini. Ada B-nya kah? Fx sama dengan negatif S pasang 2 tolak 1. Jadi di situ A ialah negatif 1 kan? B kosong kan? Kamu tengok S pasang 2 terus lompat kepada 1. Tidak ada S kan? Jadi B-nya adalah kosong. Oke, C-nya adalah negatif 1. Oke, jadi langkah kedua ialah pasi simetri. Oke, menentukan pasi simetri. Adakah dia punya itu? F sama dengan negatif B per 2A. Oke, disebabkan B saya ialah kosong. Jadi negatif kosong bahagi dengan 2 darab 1. So, S-nya adalah kosong. Oke, langkah yang ketiga ialah tentukan nilai C-nya. Jadi C saya ialah negatif 1. Dia punya pindasan Y. Ya, boleh kan? Oke, langkah yang keempat. Oke, mencarikan satu titik. Oke, jadi kamu cari satu titik lah. Mana-mana satu titik yang kamu boleh guna. Di sini dia gunakan X sama dengan 1. Senang. Oke, kalau X sama dengan 1, nanti masuk ke sini lah. Fx sama dengan negatif. Ini X kan? Gantikan dengan 1, saya dapati Y-nya adalah 2, negatif 2. Jadi koordinat sini ialah 1, negatif 2. Jadi dia lakukan graf lah. Oke, tengok 4. Oke, tengok 4 ya. Oke, tentukan nilai ABC dulu. A, B, C. A, negatif 4. B, ada B kah soalan 4 ni? Ada B-nya. Apa nilai B-nya? Jalizan, apa nilai B-nya? Chong, Wong? Kosong. Oke, B-nya kosong, C-nya, ini C lah 16. Oke, pertama bentuk graf. Oke, bagaimana bentuk grafnya? Sedih kah senyum? Siapa boleh kasih tahu bentuk grafnya macam mana? Tengok A-nya lah. Bentuk grafnya sedih. Oke, sebab A-nya adalah negatif 4. Oke, 2. Oke, persamaan pasi simetrik. Tulis. Oke, X sama dengan negatif B per 2A. Inilah persamaannya. Jadi kita ganti masuk negatif 0 per 2 darab negatif 4. Jadi X-nya sama dengan 0. Oke, yang ketiga. Apakah pindasan Y-nya? Pindasan Y kita tengok kepada C. Jadi C-nya ialah 16. Oke, langkah yang keempat. Oke, cari satu titik. Oke, saya ambil S-nya adalah 1. Jadi saya ganti masuklah Fx. Fx itu adalah Y ya. Oke, jadi negatif 4 darab dengan 1 pasang 2 tambah dengan 16. So adalah 12. Jadi koordinat sini ialah 1, 12. Oke, jadi keluarkan pembaris. Oke, keluarkan pembaris. Oke, lukiskan dua pasi. Inilah pasinya. X, Y. Oke, titik-titik yang saya hentak blok ialah bahagian yang ketiga. 16. Oke, katakanlah ini 0. Ini 16. Contohlah ya. Sini.
Okey, lepas itu sekejap saya turun sikit. Okey, di sini 16. Okey, lepas itu yang keempat. 1, 12. Katakanlah sini 1. 12 di sini. Jadi 1, 12. Terbalik. Itu yang nilai Y yang positif. Nilai Y yang positif di atas. Kenapa saya lukis di bawah nih? 0. Oke, ini 16. Di sini dia. Ini 1, 12. Katakanlah di sini. Gitu. Oke, sudah? Langkah yang kelima, kita cari punca dulu. Cari punca. Oke, Fx sama dengan negatif 4S 02 tambah 16. Oke, jadi ini maksudnya kosong ya. Fs itu letakkan kosong. Oke, tekan kalkulator. A negatif 4, B kosong, C 16. Oke, saya dapati nilai S-nya ada 2. Satu ialah positif 2, satu lagi yang negatif 2 kan. Kita patah balik. Ini patah balik. S tolak 2 sama kosong. Ini patah balik. S tambah 2 sama dengan kosong. Inilah pemfaktoran. S tolak 2, S tambah 2. Oke, jadi yang di sini S sama dengan 2, inilah puncanya. Di sini dia. 2. Oke, negatif 2 di sini dia. Oke, jadi bila kita lukiskan graf, lakarkan graf, mesti melalui negatif 2 dengan 2. Begini. Oke, inilah dia punya pasti simetri ya. Ini persamaan pasti simetrinya. Boleh? Zarizan, kau ada tuliskan ya. Tidak. Cicok. Oke ya, so nanti hari ini kamu buat ini soalan 5 dan soalan 6 ya. Oke, 5 dengan 6 ikut langkah di atas. Oke, ikut langkah di atas tuh. Kalau 5 dengan 6 tak ada langkah 5 di sini ya, tidak ada. Sampai langkah 4 saja. Oke, soalan 5 dengan soalan 6 sampai langkah 4. Paham? Oke, so soalan 5 dan 6 buat. Oke, hantar besok pagi ya. Oke, jam 9 pagi. Oke, besok ada kelas kan? Oke, kelas besok jam 11. Oke ya. So, sila buat 2 soalan ini. Cuba buat. Salah tidak dimarah. Oke, so itu saja. Sekian, terima kasih.